Pengimportan atau kemasukan daging dari sumber negara dan rumah sembelih yang tidak diiktiraf sama ada menerusi penyeludupan atau ketirisan di pintu masuk negara adalah di luar bidang kuasa Jabatan Perkhidmatan Veterinar DVS. DVS dalam satu kenyataan menjelaskan agensi itu hanya bertanggungjawab dalam menjalankan audit pemeriksaan rumah sembelih luar negara untuk tujuan kelulusan ekspor ke Malaysia mengikut prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan. DVS membuat penjelasan itu susulan laporan sebuah akhbar tempatan yang mendakwa kerajaan perlu memastikan tiga agensi yang mengawal selia urusan pengimportan daging bebas sepenuhnya daripada musuh dalam selimut bagi mengelak kegiatan karta daging import bertapak semula. Agensi yang dimasukkan dalam laporan itu termasuk DVS, Jabatan Perkhidmatan Kuarantin dan Pemeriksaan Malaysia MAKIS dan Jabatan Kastam Diraja Malaysia. Menurut DVS, pemeriksaan rumah sembelih di luar negara dijalankan berasaskan Kod Amalan Standard mengikut piawaian antarabangsa meliputi piawaian kawalan penyakit haiwan dan zoonotik serta pengoperasian rumah sembelih.